diberi soalan, sekiranya kamu diberi soalan, dia buat gambaran yang gas tu berada dalam, ada dua gas, dia disambung secara dan ada valve. Dan ada valve di situ yang menyambungkan antara dua bekas mengandungi keadaan gas masing-masing, isi padu dan tekanan masing-masing. Okey. Ini adalah gas neon dalam bekas A. Ini ada gas argon dalam bekas B. Ada isi padu dan tekanan masing-masing. Disambungkan, di tengahnya tu ada valve. Jadi valve ni akan dibuka, gas ni akan bercampur. Jadi kalau kamu nampak soalan macam tu, sebenarnya dia ada dua gas law yang akan digunakan pakai di sini. Iaitu satu Boyle's law, satu lagi adalah Dalton's law. Ya. Jadi bila valve ni dibuka, the two gases after the valve is open akan thoroughly mix, dia akan bercampur. So maksudnya yang ini akan masuk, gas daripada sini akan masuk sini juga. Yang gas argon ni dalam ni pun akan masuk sini. Jadi nanti volumenya menjadi volume total. When valve is open, volume gas tu jadi volume total. Kalau tadi volume asal untuk A 1.5, volume untuk dalam bekas B 2.5, nanti volume total jadi 4. Jadi sekarang volume dah berubah, tekanan akan berubah lah. Jadi kamu kena cari tekanan bila mana volume baru. Jadi kita guna Boyle's law. P1 V1 equals to P2 V2. Mencari tekanan bila volume baru, volume total. Okay, so kita cari P2, so P1 V1 over V2. Right? Kamu dapatlah tekanan baru bila volume baru. Ingat, jadi dia punya apa ni, benda penting yang kamu nak ingat tu, volume tu sekarang, volume yang kedua tu adalah volume total. Ya, kita jumlahkan volume. Jadi kita carilah P yang kedua, keadaan kedua. Untuk neon dan untuk argon. Jadi tengoklah soalan nak apa. Kalau disuruh cari partial pressure masing-masing, kita cari dah tadi ni dah selesai lah. Dalam soalan Camfran tu, dia suruh cari P total. Jadi kita boleh juga cari P total dengan kita menjumlahkan tekanan separa masing-masing. P partial pressure of neon, partial pressure of argon. Kita jumlahkan, dapat P total. Okey. Di sini soalan sini juga saya nak mencari mole fraction. Ini soalan ni ada dua. Calculate partial pressure dengan mole fraction. Okey, nak cari mole fraction. Mole fraction daripada formula ini, formula dalam nota tu, you boleh tengok dekat muka surat. Saya dah buka belum? Saya buka nota kejap. Sambil saya buka nota, kamu boleh rujuk nota juga. The 5. Kalau nak cari mole fraction, kita boleh cari mole fraction berdasarkan tadi nota lah, ya Allah.
Ini ya. Ini. Formula ni. Nah, selain daripada kita nak cari partial pressure tu daripada PVNRT, kalau kita ada semua condition, kita boleh pakai formula ni ya. Partial pressure adalah mole component itu, partial pressure of the component. Untuk mencari partial pressure of the component, you boleh guna formula ni. Ya, PA equals to NA RT over V. Atau you boleh guna formula ni. PA equals to XA iaitu mole fraction of A kali dengan P total. Kalau you ada P total, you boleh cari juga partial pressure. Okay, jadi dekat formula ni ada mole fraction. Jadi, kalau nak cari mole fraction, kita boleh ubah supaya formula ni. Jadi, mole fraction adalah partial pressure per dengan P total lah. Jadi, maksudnya, kita boleh cari mole fraction. Instead of sebelum ni kamu tahu yang mole fraction berdasarkan mole per dengan mole total. Sebelum ni, sebelum ni you tahu formula mole fraction adalah mole over total mole, kan? Sekarang ni mole fraction adalah partial pressure per dengan pressure total. Jadi instead of dalam mole, nak cari mole fraction tu instead of dalam mole, juga kita boleh cari berdasarkan pressure. Partial pressure per dengan pressure total. Jadi kita ambil yang total kita dah ada tadi. Partial pressure komponen masing-masing dah ada. So kita boleh dapat mole fraction. Okay. Right. Jadi itu mudahlah. Jadi ingat untuk soalan yang melibatkan campuran gas bila mana valve ni buka, volume baru tu adalah volume total. Jadi kamu carilah pressure dalam volume yang baru. Jadi dia sebenarnya adalah Boyle's law lah, bila volume dah berubah, pressure pun berubah. Pressure baru berapa? Okay. Kita tengok soalan. Jadi kita buat soalan lah. Mungkin saya tegang ni mungkin tak apa-apa faham lagi. Kita tengok soalan tadi. Soalan CamFriend. Buka CamFriend. Soalan nombor 11 tadi. Tengok CamFriend. Kita sambil saya terang nota sambil kita buat soalan soalan objektif. Soalan ni. Memang jawapan je semua CamFriend semua dah ada jawapan. Kalau kamu study tu jawapan dah ada. Jawapan adalah yang ada titik tu dekat A, B, C, D. Yang ada titik tu adalah jawapan. So jawapan dia sini C. Jadi macam ni kita nak dapatkan jawapan ni. Saya buka PowerPoint. Refer pada buku soalan Ada buku saya. Soalan nombor 11.
Question number 11. Friend objective question. Page 97. Okay, dia buat situ bekas. Yang pertama mengandungi gas A. Okay, dia buat the gas A. Volumenya, liter tu volume lah. 12.0 liter. Pressure-nya adalah 2 atm. It's connected, dia ada valve sini. Connected with gas B. Gas B having volume 4 liter, 10 atm pressure. Okay. So, if both gases do not react, dia syarat dia dua-dua gas tak boleh tindak balas lah. What is the total pressure? So dia tanya P total. Soalan dia adalah P totalnya berapa? Okay, ingat bila gas ni bercampur, dia masuk, gas ni bercampur, dah buka valve tu, dia bercampur. Bercampur, maksud macam tu lah, saya bercolour macam tu Dia bercampur lah. Dia tak kira Saya buat hijau belah sini, ini buat kuning belah tu. Dia campur lah tu kiranya. Alright. So, volume adalah volume total. Volume yang kedua adalah bila dah bercampur tu, volume tu jadi volume total iaitu 12 plus 4. Iaitu 16. Okay. Jadi, untuk gas A, berapakah P yang kedua? Okay, kita guna Boyle's law. Kita guna dulu Boyle's law. Boyle's law. P1 V1 equals to P2 V2. P is inversely, Boyle's law dia kan P is inversely proportional atau V dulu. V inversely proportional dengan P. Jadi P kali V lah. Jadi P1 V1 equals to P2 V2. Sebab P kali dengan V dia jadi constant. Jadi kalau kita ada dua keadaan, keadaan pertama dengan keadaan kedua, hasil darab P dengan V jadi sama dua-dua ni. So, untuk gas A, P2-nya ialah, kita nak cari P yang kedua. Bila volume sekarang tu, volume yang kedua adalah volume total. Jadi, P yang kedua adalah, kita tulis formula yang ni. P2, so iaitu P2 kali dengan B, 12, divided by B, 16. So, dapat berapa? 24 bahagi 16. 1.5. 1.5 atm. Untuk gas B, P yang keduanya ialah, saya tak tulis formula dah terus masuk. P1-nya adalah 10 kali dengan B1, 4 bagi dengan 16. 10 kali 4 bagi 16. 5 per 2, 2.5. 2.5. Okay, so P total adalah 1.5 campur dengan 2.5. So, dapat 4. Okay, jadi yang ini you gunakan Dalton's law. Dalton's law adalah mencari P total berdasarkan partial pressure component gas dalam mixture. Sekarang dia campur lah. So, jawapannya adalah C. Mungkin tak? Boleh faham tak? Okey, boleh faham Jadi, semua yang you nampak soalan yang melibatkan macam ada nampak dua bekas bersambung
dengan ada valve tu semua sama. Macam soalan number structure dalam Chem Friend tu, soalan nombor 45, muka surat 85. Soalan number muka surat 84, soalan nombor 44B. Soalan muka surat 81, nombor 31 sama. Konsep dia. Ya. Okay, so saya move on. Ini satu. Jadi di sini ada Boyle's Law dengan Dalton's Law. Dia apply together. Ini satu. Kemudian saya sambung dengan pelajaran kita iaitu tentang summary. Saya buat summary sikit. Jadi gases law ni, formula-formula yang kamu nak kena ingat, semua-semua ni Boyle's Law, Charles Law, Avogadro's Law, Combined Gas Law, combinekan Boyle's dengan Charles, Ideal Gas Equation, PV equal to nRT, Dalton's Law tadi, partial pressure of component yang kita sumkan as long as component tak nak balas equals to P total. Dan kalau kita nak cari partial pressure of the component adalah mole component lah, RT over V. Betulkan dalam nota saya ni dia tak ada per V. Saya tersilap tu. Dia ubah suai daripada ini adalah formula ni lah. PV equal to nRT. Partial pressure of A adalah mole of A. V ni bawa ke sini. So dapat ini. Ini dengan ini sama P total pun sama juga formula ni. Tapi sekarang kalau P total adalah mole total RT over V. Jadi P total ni, ini related lah ni dua ni. Kalau kata kamu tak mau cari berdasarkan komponen-komponen, partial pressure komponen, kamu boleh buat mole total terus. You dah ada mole total mole kan, dapat P total. Ini kira formula ni shortcut daripada formula ni. Kalau yang ini, partial pressure tu cari satu-satu guna formula ni. PA berapa dia punya N berapa RT over V. Lepas tu saya PV pula. PV equal to NB RT over V. Baru dapat P total. Tapi kalau kita nak buat shortcut, kita cari mole total sudah. Tak payah cari partial pressure komponen. Okay. Dan kalau sekiranya kamu nak cari partial pressure, kalau kamu dah ada P total, kamu boleh guna formula ni. Instead of pakai yang ni kan. Kalau you dah ada P total, you boleh pakai ini. So formula-formula ni kena ingat untuk calculation. Okay. So itu dia punya kegunaan dia use to calculate tu maksudnya you boleh guna untuk apa? Untuk boleh isi kat sini untuk mencari P atau V keadaan 1, keadaan 2. Ini V atau T keadaan 1, keadaan 2. Ini V dengan N keadaan 1, keadaan 2. Ini mana-manalah sama ada V, T, P keadaan 1, keadaan 2. Yang ni macam-macam Ideal gas equation. Nak cari P boleh, nak cari V boleh, nak cari mole boleh, nak cari molar mass boleh, nak cari mass boleh, nak cari temperature boleh. Kita tengok nota ada. Dalton's partial pressure ni, Dalton's law of partial pressure, nak cari P total boleh, nak cari partial pressure boleh. Ini formula ni pun ada sama, lebih kurang related lah. Okay. Jadi yang ni kamu baca sendirilah. How kinetic molecular theory explain gas law. Dari segi Boyle's law, Charles law, semua-semua ni. Macam mana dia relate dengan kinetic molecular theory. Bacalah panjang. Okay, jadi saya sekarang ni nak cerita tentang real gas pula. So far yang kita dah bercerita tu, formula-formula gas law tu adalah berkenaan ideal gas. Gas yang secara teori je dia kita predict gas ni dia exist, iaitu pada low pressure, high temperature. So kita boleh pakailah semua-semua gas bila dia keadaan ideal gas tu, dia apply, dia akan be used pada formula dalam gas law itu. So obvious gas law. Semua formula-formula gas law tu adalah untuk ideal gas. Okay.
Real gas, the opposite, real gas, dia exist at high pressure. Misalnya bekas tu kita mampatkan. Dan maksudnya dia jadi high pressure lah. Ni pressure, nampak ni sekatan pressure, ni pressure dia low. Ni dia punya meter dah turn ke sini, maksudnya pressure dia high. Kita mampatkan. Nampak ini volume dia besar, ini volume dia kecil. Kita mampatkan. So, real gas exists at high pressure. Bila partikel-partikel tu sekarang, bila high pressure, dia closer to each other. And temperature dia low. Jadi molekul tu tak bergerak pantas sangat lah. Tak collide sangat. Dia macam agak slow sikit lah dia punya movement dia. Okay. So hot plate is off. Yang ni dalam kes ni hot plate is off. Tadi hot plate is on tu merah. Hot plate is off. Low temperature. So untuk real gas, dia takkan obey lah all the gas law. Boyle's law, Charles law, Avogadro's law, Dalton's law, semua tak apply lah. Jadi tak boleh guna dia untuk ideal gas equation juga. Nak buat calculation, nak cari pressure untuk real gas, volume real gas, tak boleh pakai ideal gas equation. Jadi dia ada satu equation baru yang kita buat correction terhadap ideal gas equation tu untuk kita membuat pengiraan terhadap real gas. Iaitu equation dia, nama dia Van der Waals equation. Okey, jadi bagaimana real gas ini dia deviates from ideal behavior. Bagaimana dia berlawanan atau tidak mematuhi keadaan ideal. Ya. Real gas ini dia exist at high, seperti yang saya nyatakan tadi, high pressure, low temperature. Jadi bila mana pada high pressure, low temperature, gas itu menjadi real gas, whereby particle volume cannot be negligible. Kan, kalau ideal gas, kita kata particle volume partikel tu tak ambil kira. Kita ignore sebab kita kata particle gas tu very tiny. Tapi untuk real gas, bila mana high volume, high pressure ni, molekul tu dia duduk dalam satu bekas yang lebih sempit, Jadi particle volume tu dia dah jadi significant. Dia kena ambil kira. Volume yang ruang untuk partikel itu berada dalam ruang itu, ruang untuk partikel kita kena ambil kira. Ruang yang untuk partikel gas itu nak ditempati lah, maksudnya apa? Ruang yang diambil oleh partikel itu, partikel gas, kita kena ambil kira. So real gas dia akan occupy space, itu maksudnya. Kalau kata ideal, kita anggap dia macam very tiny, dia tak ambil kira dia punya ruang yang diambil oleh partikel gas itu. Tapi real gas, sebab bekas tu jadi kecil, jadi partikel, ruang yang diambil oleh partikel tu dia obvious, maksudnya significant. Tak boleh tak abaikan. Tak boleh kita nak abaikan. Kita kena ambil kira. So dia akan occupy space and they have volume. Molekul tu. Molekul tu kita kena ambil kira dia punya volume dia. Ruang untuk dia nak isi dia tu kita kena ambil kira. Sebab dia ada, dia punya partikel tu tak boleh nampak macam kecil dah lah. Ruang untuk kita tempatkan dia tu kita kena ambil kira. Dan bila at high pressure, low temperature ni, molekul tu duduk dekat from each other. Kalau kata ideal, dia very far away kan. Tapi kalau kata real gas, molekul tu dekat, jadi adanya intermolecular forces of attraction. Jadi ini kira opposite daripada ideal gas. Ideal gas kita kata particle volume negligible.
Tapi real gas, we kata dia ada. Particle volume ada. Untuk ideal gas, kita kata intermolecular forces of attraction negligible, very weak, tak ambil kira sebab particle so far apart. Tapi untuk real gas, kita kata ada intermolecular forces of attraction. Tak boleh nak abaikan, kena ada. Jadi dengan itu, dia takkan obey ideal gas equation lah dengan gas law. Tapi law yang, equation yang baru adalah kita panggil dia Van der Waals equation. Yang akan digunakan untuk pengiraan mencari pressure ke volume ke. Ya. Kita kena guna Van der Waals equation. Okey, jadi di sini dia tunjukkanlah gambar sini. Kalau ideal, ini ideal. PV equal to RT equals to 1 kan. Maksudnya nak cerita kat kamu macam mana. Kalau kata dia menjauhi daripada garis ini, ideal macam ni lah. Okay, ini daripada formula. PV equal to nRT. Jadi kalau N equals to 1, PV over RT equals to 1. Jadi ini kalau dia PV over RT equals to 1, itu satu constant lah. Constant PV over RT equals to 1 atau equals to N yang constant. Kita tetapkan N. Jadi kita, kalau kita plotkan PV over RT versus P, so dia akan jadi constant. 1. Jadi itu ideal. Okay, jadi kalau yang menjauh daripada garis ini, tunjukkan dia tak ideal lah. Nampak ni helium, hydrogen, CH4, CO, carbon monoxide tu adalah bila tekanan dia, ni tekanan meningkat tekanan meningkat, dia gas-gas tu menjauhi ideal. Dia jadi real. Kan, tekanan tinggi high pressure. Nah, apa yang di-explain dekat graf ni, bila tekanan meningkat, gas-gas tu become real gas. Menjauhi ideal. Kalau ideal dekat sini, kan gas-gas tu dah jauh daripada garis ideal. Maksudnya dia jadi real gas lah pada high pressure. Pada low pressure, dia dekat-dekat dengan ideal. Tapi at high pressure, dia becomes real. Dia faham tak? Kat sini, saya padah sikit sini. Saya buat ini pressure low, pressure high. Gambar ni nak tunjuk kata pada low pressure, dia masih, ni pressure low. Pada pressure high, gas tu become high pressure. Gas tu dia jadi menjauhi daripada ideal. Macam tu lah, roughly lah cerita macam tu. Banding dengan low pressure, gas tu jadi ideal lah sebab dia dekat dengan garis ideal tu. Tapi at high pressure, dia dah jadi real gas. Okay? Oh, sorry. Okay, jadi juga pada suhu, kan tadi high pressure dengan high pressure, gambar yang ini. Pressure high. Low temperature, okay, you tengok. Low temperature, low temperature, pressure kita constant kan. Lagi tak nampak sekejap .
So pressure kita ni 1,500, 200 kan. Ini 200, 200 lebih agak susah nak nampak lah ya. 200 sepatutnya 200 temperature yang rendah dia lebih hampir kepada ideal. Ni ideal. Ambil kat depan ni ya. Ambil kat depan ni. Sekejap. 1,000. Ambil depan ni lah ya. Ambil depan. Dia ada nak explain graph ni ada, kenapa dia atas bawah ni ada, tapi saya tak nak go to that. It's too complicated lah. Okay, maksudnya dekat sini kiranya at low temperature dia lebih become ideal. Ya, tu je lah ya. Jadi bukan ideal, sorry. Sorry. Low temperature dia jadi real. Sorry. Low temperature dia jadi real. Tapi ini nampak negatif kat sini kan. Kira low temperature dia jauh ya, jauh daripada ideal. Sebab dia dah jadi real Low temperature gas to become real gas. Betul tak ni? Faham tak ni? Sebab kita nampak yang kita boleh tunjuk di sini bila dia low temperature ya, dia jauh daripada ideal tu. Dia jauh daripada ideal. Kalau kita tengok dekat sini banding dengan high temperature, tengok dekat yang positif lah kot boleh nampak sikit. Tengok yang positif. Yang positif sini. Jadi nampaknya pada low temperature dia jauh daripada ideal. Ni ideal sini. Maksudnya dia jadi real. Itu yang dia explain pada this graph. So the deviation tu become bigger. Maksudnya deviation from ideal behavior tu maksudnya dia jadi real lah. Pada high pressure and low temperature. Deviation from ideal behavior maksudnya adalah dia becomes real. Deviation tu dia menyimpang daripada ideal behavior, maksudnya dia becomes real gas lah. Instead of ideal gas, dia jadi real gas at high pressure and low temperature. Itu dia explain graph ni. Okay. Jadi macam mana berlakunya deviation itu? At low pressure apa yang berlaku pada low pressure and high temperature tu? Low pressure high pressure and low temperature. Saya tersilap ni. Yang ini saya tersilap kat sini sebenarnya kita kata high pressure high pressure. Real tu adalah high pressure. High pressure dan low temperature. Jadi yang saya nak terang ni, kalau kata instead of ideal, iaitu pada low pressure ni ideal. At low pressure, the volume occupied by the molecule themselves is small compared with the volume of container. Ini bercakap tentang ideal.
At low pressure ni maksudnya bercakap tentang untuk ideal gas. Ini adalah ideal, keadaan ideal. Ini ideal gas pada low pressure. Low pressure, bekas tu besar, jadi pressure-nya tak tinggi. Tapi pada keadaan real, bila kata pressure-nya tinggi, ini pressure tinggi. Ini tadi pressure dia low. Jadi masa keadaan low pressure, bila gas tu jadi ideal gas, di mana bekas tu besar, partikel volume itu kita tak ambil kira sebab kita anggap dia macam dia kecil saja, kita tak nampak sangat partikel volume tu. Ruang yang diambil oleh partikel tu very small. Tak payah ambil kira lah, dia insignificant. Sebab tu kita kata particle volume is negligible. At low pressure, the volume occupied by the molecule themselves is small compared with the volume of the container. Apalah sangat untuk kita nak ambil kira ruang yang diambil oleh partikel ni sebab dia kecil sangat. Kita anggap macam perumpamaannya misalnya ada nyamuk dalam ruang kelas yang besar. Jadi ruang yang diambil oleh nyamuk tu kita tak payah ambil kira lah, kecil sangat lah. Sebab bekas tu besar. Jadi ruang yang diambil oleh nyamuk tu tak payah ambil kira. Partikel tu very small, ruang yang diambil oleh partikel tu tak payah ambil kira sebab bekas tu besar. Itu adalah bila keadaan gas tu adalah ideal gas pada low pressure. Tapi sekarang pada high pressure, bila bekas tu kita kecilkan, tekanan tinggi, maksudnya bekas tu dikecilkan at high pressure, the molecules occupy a large portion of the volume of the container. Sekarang ni molekul tu jadi rapat-rapat. Jadi dah jadi sesak lah. Dalam ruang yang kecil ni, banyak partikel tu ada kat dalam tu kan. Jadi space untuk partikel-partikel tu bergerak tu dah kurang. Ruang untuk partikel tu bergerak dah kurang. Jadi volume yang being occupied by the molecules become significant. Ruang yang diisi oleh partikel-partikel ni, ruang yang diisi, ruang berdasarkan partikel-partikel, dia punya ruang untuk yang diisi oleh partikel-partikel ni kan. Kita tak isi padu partikel gas tu lah. Dah jadi significant, important compared with the volume of the container. Dah jadi penting dah. Kalau tadi kita anggap volume gas tu, volume untuk gas tu bergerak adalah volume bekas. Tapi sekarang ni, untuk gas tu bergerak tu dah jadi kurang. Jadi, kita kena kira berapa ruang yang diambil oleh partikel gas tu. Kita tak boleh abai lagi dah. Sebab macam nyamuk duduk dalam satu bekas kaca yang kecil. Jadi saiz nyamuk tu dah jadi nampak ketara. Ini saya boleh gambarkan macam ni kan. Kita dah nampak untuk keadaan pada pressure yang low tadi kita nampak macam ni. Nampak seolah-olah partikel tu nampak kecil je. Tak payah ambil kira lah kawasan yang diisi oleh partikel tu. Nampak kecil je. Tapi sekarang pada pressure yang high, partikel tu nampak besar sangat. Dia nampak, partikel tu nampak dia besar. Sebab bekas tu dah jadi kecil kan. Partikel tu dah jadi, saiz dia tu nampak besar. Dah jadi signifikan. Ruang yang diambil oleh partikel tu, kita tak boleh lagi abaikan. Kita kena ambil kira. Ruang yang kita nak isi, ruang dia tu.
ruang yang diisi. Tak boleh kita nak abaikan dia dah. Ya. Jadi volume occupied by the gas adalah greater daripada volume predicted by the ideal gas law. Ruang yang diambil oleh gas ni, partikel-partikel gas, lebih berbanding dengan apa yang kita berdasarkan ideal gas law. Macam tadi ideal gas law, ini kita pakai ideal gas law lah pada keadaan ni. Kita kata kecil. Tapi yang ini, ruang tu lebih besar. Kita kena ambil kira. Tadi kita tak ambil kira volume dia tu. Sekarang ni volume tu kena ambil kira dan dia jadi lebih besar. Okey, ini saya buat gambaran di sini. Kalau kata low pressure tu, ruang yang diisi oleh partikel tu sangat kecil berbanding dengan ruang untuk gas tu bergerak. Jadi that's why kita kata dia insignificant lah. Tak penting lah, tak payah ambil kira lah partikel volume tu sebab nampak kecil je. Tapi sekarang bila high pressure, ruang untuk kita isi gas itu, ruang yang untuk partikel-partikel gas tu berdasarkan dia punya ruang yang berdasarkan partikel-partikel tu kan. Ruang untuk partikel-partikel tu duduk, macam tu lah. Adalah this much, ruang untuk dia bergerak banyak ni. Jadi maksudnya dia jadi signifikan lah. Ruang untuk kita tempatkan partikel-partikel gas tu. Ruang yang diisi oleh partikel-partikel gas berdasarkan badan dia tu, berdasarkan dia. Kamu faham tak? Susah juga nak faham ni sebenarnya. Tapi tak apa, mungkin soalan portfolio lah soalan tak susah sangat kot. Harap-harap. Okey, jadi kita tak boleh neglect lah dia punya particle volume. Untuk real gas ni, conclusionnya tadi, kita tak boleh tak ambil kira particle volume. Particle volume kena ambil kira bila high pressure, low temperature. Okey, juga intermolecular forces of attraction between particles tu pada keadaan real gas dia exist. At low temperature and high pressure, intermolecular distance jarak antara partikel-partikel tu lebih pendek, maksudnya molekul tu dekat each other, dekat. Sebab dia ni high pressure, low temperature, molekul tu dia tak berapa aktif, bekas tu kecil, molekul tu jarak antara partikel-partikel tu lagi dekat. Jadi akan berlakunya lah intermolecular forces of attraction antara partikel tu exist lah sekarang. Become particularly important. Jadi penting dah. Tak boleh kita nak abaikan macam dalam keadaan ideal gas kita tak payah kira. Sebab dia molekul tu jauh, tak ada daya tarikan antara partikel-partikel tu. Sekarang ada untuk real gas. Jadi dengan ini pressure due to the collisions of the particle with the wall. Ni wall. What creates pressure is due to the collisions of the particle with the wall. Tapi sekarang bila particle tu nak collide with the wall dalam keadaan real, dia ada neighbor yang menarik dia. So dia punya collisions akan reduce. Sebab ada attraction with the neighbor, when it's about to collide aja dah ditarik balik oleh neighbor. Sebab ada intermolecular forces of attraction. Kan dia ni nak langgar dengan dinding tapi neighbor ni tarik balik. Maksudnya so pressure will be reduced. As collision dia reduce, pressure akan reduce atau decrease. So maksudnya banding dengan keadaan ideal,
ideal pressure dia higher lah. Real pressure dia lower. Ya. Molekul hit wall with smaller net force. Force dia tu akan berkurang due to the inward attraction towards other molecule. Molekul dia akan tarik. Ada attraction, so dia tak berapa nak boleh berlanggar sangat. Ya. Jadi that's why at high pressure, low temperature ni adanya intermolecular forces attraction between particles for real gas. Okey, jadi sebab adanya particle volume dan juga adanya intermolecular forces attraction, kita tak boleh pakai lagi lah ideal gas equation. Ideal gas equation tu kalau kita kata particle volume tak payah ambil kira, dan juga intermolecular forces attraction tak ada. Tapi ni ada semua dua-dua benda tu. Jadi kita dia kena ubah suai sikit equation, ideal gas equation tu. Bila dia ubah suai, kita panggil Van der Waals equation. So in 1873, Van der Waals, this person lah, dia fella, modify ideal gas equation, PV and RT, untuk dia sesuaikan keadaan bagi gas-gas bila dia dah jadi real gas. To describe real gas behavior more accurately, by counting, dia kena ambil kira volume of the gas particle, and the attractive force yang presence between particle of gas. So asalnya PV equal to nRT. Dia asal ni PV equal to nRT, tapi dia dah correction PV nRT. So ini dia ada tambah ni terhadap P, terhadap volume dia tolak. Jadi itu dia correction yang dibuat. Pembetulan. So yang ini adalah pembetulan untuk mengambil kira intermolecular forces of attraction. Yang ini tolak NB ni adalah correction untuk mengambil kira molecular volume atau particle volume. Volume particles of gas. So dia ada constant A dengan B. Okay, daripada formula ni, P ni biasalah P pressure of gas, N tu mole of gas, A tu adalah constant related to the interparticle attractive force. Constant disebabkan adanya attractive force between particles. B ni volume lah, volume of gas, volume of gas. N tu mole. B adalah constant which relate to the particle volume. N ni mole lah, R ni ideal gas constant, T temperature in Kelvin. Okey, jadi kalau nak kira untuk real gas, kita kena guna formula Van der Waals equation ni. Tapi you all bukan nak kena kira lah. Dia tak kira, kita tak kira. Kita just nak explain saja. Mungkin soalan akan tanya correction ni sebab apa, correction ni sebab apa, apa nilai. Kadang itu dia tanya unit of A, unit of B. Ya. Okey, jadi saya tunjukkan juga sini, saya buat ni agak advance jugalah. Saya tunjukkan macam mana boleh kita derive this Van der Waals equation. Macam mana dia derive. Jadi dia ada dua correction. Correction untuk pressure dengan volume. Okey, jadi pada keadaan ideal, P ideal equals to V ideal equals to nRT lah, ideal gas equation. Bila keadaan real, jadi kena buat correction terhadap pressure dan volume. Ini correction yang prime ni adalah correction terhadap pressure dan volume. Jadi P ideal ni adalah P real plus P prime ni lah. Yang ini sama dengan yang ni. P ideal adalah P real plus P prime. Yang ni V ideal adalah V real equals to
V ideal adalah V real plus V prime. Okay. Right. Jadi dalam keadaan ideal tadi, particle volume tu kita nampak very small. Tu yang insignificant dia punya particle volume. Tapi dalam keadaan real, particle volume tu jadi significant. Tak boleh kita nak abaikan. Ruang yang ditempatkan particle gas tu, ruang tu agak besar. Tak boleh nak kita tak mau abaikan. Jadi, V real adalah lebih daripada V ideal. Sebab kita kena ambil kira ruang untuk kita tempatkan gas. Jadi maksudnya dia lebih besar daripada keadaan ideal. V real tu lebih besar sebenarnya sebab kita kena ambil kira particle volume. Dia lebih besar. Jadi kalau kita asingkan ruang yang dikatakan V ideal dengan berdasarkan particle volume, jadi ini yang kita tambahkan, yang kita buat correction berdasarkan particle volume ni. Berdasarkan berapa bilangan partikel yang ada. Jadi kita kena tambahkan. Barulah kita panggil V real. Maksudnya V ideal tu kurang banding dengan V real. V real lebih besar. Sebab kita kena ambil kira particle volume. Jadi V real adalah V ideal plus NB. V real ni adalah V ideal plus NB. Jadi V ideal adalah V real minus NB. V real ideal adalah V real minus NB. So, V real minus NB. Kita ada dah ni Jadi Van der Waals proposed correction to the fact that volume of real gas is too large at high pressure by subtract the term from the volume of the real gas and substitute to the ideal gas equation. The term NB, moles time volume, actually occupied by moles of gas particle. Jadi kan, okay, let's say kita compare different gas, klorin dengan CO2, molar mass berbeza, CO2 molar mass yang lebih kecil, klorin molar mass yang lebih besar. Jadi kalau kata molar mass yang lebih besar, maksudnya volume dia lebih besar. Jadi kita akan nampak B dia lebih besar. Bagi gas yang volume lebih besar, nilai B dia lebih besar. Jadi B tu menunjukkan particle volume lah. So inilah unit dia, unit B, liter per mole. Larger B maksudnya larger particle volume. As molecular size of chlorine is larger than of CO2. Okay. Dalam correction of pressure pula, kan tadi saya dah terang juga, pressure disebabkan oleh pelanggaran particles with the wall. Sebab dalam real gas, intermolecular forces of attraction exist. Jadi pressure will be less. To correct for the fact that pressure of real gas is smaller than expected, Van der Waals dia add a term to the pressure in ideal gas equation. The term is AN power of 2 over V2. Dia kena tambah a term untuk buat correction. P real sekarang less than P ideal. Jadi P real adalah P ideal minus P prime. Sebab P real tu lebih kecil, kena tolak daripada P ideal. So P real adalah P ideal minus AN squared over V2. Ini adalah correction untuk mengambil kira pressure yang less for real gas.
Jadi P ideal adalah P real. Kita ubah ni pergi ke sini. Ni. Jadi term ni correction untuk ini correction untuk pressure. Jadi sekarang ni dia jadilah tadi kita buat correction untuk volume, ni correction untuk pressure kita dah ada. Jadi kita dapatlah Van der Waals equation tu Okay, nanti kejap. Saya tengah ni dulu So perbezaan antara gas nitrogen dan amonia. Kalau kita tentang pressure ni iaitu something to do with intermolecular forces of attraction. Jadi kita kena tengok what type of intermolecular forces of attraction. Jadi intermolecular forces of attraction dia berkait dengan polarity of molecule tu. Okay, nitrogen dengan amonia. Nitrogen is a non-polar molecule. So dia tak polar lah, non-polar. Bond dipole cancel each other. Non-polar molecule. Ammonia NH3 trigonal pyramidal. So bond dipole do not cancel. So molekul tu polar. So kalau dia polar, nilai A-nya lebih besar. Kalau besar nilai A, maksudnya stronger attractive forces between molecules. Sebab polar kan, polar dia ada dipole-dipole forces of attraction between molecules. Ataupun ada hydrogen bond kan, ammonia ni dia ada hydrogen bond. Hydrogen bond. Jadi dia, that's why lah A dia besar, sangat besar. Ammonia dia ada strong hydrogen bond. Manakala nitrogen hanya ada weak Van der Waals forces. Jadi bila dia tunjuk A tu besar, menunjukkan intermolecular forces of attraction antara molekul tu besar. Jadi kalau kata intermolecular forces of attraction tu besar, maksudnya lagilah dia ni jauh daripada ideal lah amonia ni dia adalah real, betul-betulnya real lah sebab dia adanya intermolecular forces of attraction. Bandingkan nitrogen ni, nitrogen boleh apply lah sebab dia non-polar. Dia bolehlah pakai ideal gas equation, tapi bagi amonia yang tak ada ni, yang intermolecular forces of attraction dia ada, maksudnya lagilah tak sesuai ni ideal gas equation. Dia kena lebih sesuai dengan Van der Waals equation. Okay. So kita dah buat tadi correction terhadap volume, correction terhadap pressure. Jadi kita dapat masukkanlah dalam formula ni lah yang ni. Ni dia jadi Van der Waals equation. Ini Van der Waals equation lah. Tadi kita dah buat correction. Correction terhadap pressure, correction terhadap volume. Ni correction dia yang ni lah. Jadi kita masuk balik. Ini PV untuk NRT kan. So ini adalah Van der Waals equation Van der Waals. Tadi saya terang satu-satu ni maksudnya macam mana pressure tu nak samakan dengan ideal dia jadi macam mana. Ni. Volume nak sama dengan ideal macam mana. Kita dapatlah Van der Waals equation. Okay, kejap yang ni jadi dua nilai constant A dengan B tu unit of A dengan B, unit masing-masing A dengan B. Sebenarnya you tak hafal ini pun tak apa, you tengok je formula tu terderive pun boleh. Formula ni kan. So ini saya contoh sikit kat sini. Macam mana kita nak dapatkan nilai A? Unit of A. So dia N squared A over V squared. Atau kalau equals to dia plus dengan pressure. Maksudnya unit pressure lah total semua ni. Unit pressure katakan ATM. So nak cari unit of A. So A ni sini. A kita letak sebelah. Sama juga dengan volume liter. Liter kuasa 2, volume naik ke atas. Bahagi dengan mol kuasa 2 bawah. Ada ATM.
Jadi ATM liter kuasa 2 mol tolak 2. Liter kuasa 2 ATM mol tolak 2. Faham tak? Boleh tak? Kamu bersama saya ke? Kalau kita nak cari unit, bukan nak suruh hafal ni, unit-unit ni. Kita derive je. Kita derive daripada sini. Yang ini semua, kita buat kat sini. Ini semua unit dia ATM. Sebab ini unit dia ATM. Pressure dalam ATM katakan. So semua ni ada ATM. Jadi mol lah. Volume, liter. Jadi you ubah saya dapat unit of A. Okey, manakala yang ini volume ni dalam liter atau dm cube. Nak buat liter boleh atau dm cube boleh. So ini unit dia liter. So NB equals to berapa liter kan? So kalau B adalah liter mol duduk bawah lah. Liter per mol lah. Liter per mol. Liter per mol. Boleh kan? Jadi, sekali lagi ya. Jadi kalau A tu besar, larger A means stronger attraction. A relates dengan A kita ada dia term constant dalam correction pressure kan. A tadi. A adalah correction untuk correctkan pressure. It's something to do with intermolecular force of attraction. A itu adalah constant which relate intermolecular force of attraction yang exist. Jadi kalau kata A itu besar, maksudnya stronger attraction. Dan molekul tu more polar kita nampak. Ataupun ada hydrogen bond ke. Atau ada hydrogen bonding exist ke. Macam tadi kita buat ammonia. So A besar. Nampak A besar. Air ni air besar. Ada hydrogen bonding. Ini hydrogen bonding. Ini ada hydrogen bonding. A dia besar-besar. B adalah correction dalam volume. Menunjukkan partikel dia tu, kalau B besar, maksudnya partikel volume dia besar. Yang lebih signifikan. So kita nak cari B yang mana menunjukkan B besar. Kita tengok dia punya molar mass. Kalau molar mass besar, maksudnya partikel volume tu besar. Jadi B dia akan besar. You check molar mass. Molar mass besar. Volume dia besar. Partikel volume. Okey. Jadi habislah tentang tu. Oh, tadi yang ini, sekejap ini . Jadikan, terang sikit. Kalau siapa yang masih tak faham, nanti kamu tengok balik video ni . Mungkin kamu first time tak faham lah. Tak baca lagi dan benda ni mungkin baru. Okay, limitation Van der Waals equation at P approaching 0 or volume dia infinity. For volume dia infinity, maksudnya volume dia besar. Volume dia, kalau volume ni maksudnya NB ni tak ada tolak lah. Sorry. NB ni tak ada tolak. Tak ambil kira. So volume, dia jadi volume ni. Ini limitation of Van der Waals ni maksudnya
bila dia jadi ideal. Limitation of ideal gas equation maksudnya keadaan dia becomes ideal lah. Dia tak boleh pakai lagi lah van der Waals. Dia becomes ideal. Becomes ideal. Ni ideal gas equation. Maksudnya kalau keadaan bila dia jadi ideal, kita tak boleh pakai lagi lah van der Waals equation ni, sebab van der Waals equation ni untuk real gas. Jadi equation tu dia akan jadi balik PV equal to nRT lah. Kalau yang dalam ni sangat kecil. Kalau yang ini sangat kecil, so V tolak dengan benda yang sangat kecil, so jadi V sajalah. Maksudnya V ni infinity, V ni terlalu besar. V ni besar, ini sangat besar. Jadi had sebelah sini sangat kecil, tak boleh kira lah. Bekas tu sangat besar. Ni V ni V bekas. Bekas tu sangat besar. Jadi partikel volume tu dah tak ambil kira. Jadi tak adalah nak tolak NB lagi dah. Jadi dia jadi V. So jadi V. Okay, kalau pula ni saya ingat saya silap ni, typing error. Kalau pula ini pula kita tak boleh nak add dah. Maksudnya sini volume infinity . Yes lah no. Boleh, sorry. Volume infinity. Kalau volume ni infinity, volume ni besar. Kalau volume ni besar, so bahagi ni jadi kecil. Nilai ni jadi kecil. Kalau volume ni infinity, ni besar. So ini jadi kecil. So P campur dengan benda yang kecil lah. Tak penting lah. Dia jadi P saja. Kalau kata volume tu jadi infinity. Kalau volume tu, bekas tu sangat besar lah. Jadi tak ambil kira dah. Intermolecular forces of attraction dengan particle volume. Tak ambil kira. Tak nak padam. Kalau volume tu infinity. Kalau ini besar, so tak ambil kira. So jadi P saja. Juga kalau yang ni V besar, ini tak ambil kira. So jadi V saja. So maksudnya dia back jadi ideal gas equation. Jadi tak boleh nak apply van der Waals equation lagi dah. Maksudnya benda tu bila V besar tu maksudnya dia dah jadi keadaan ideal gas. Kena pakai ideal gas equation lah Alright. Okay, macam mana? Okay. Itu tentang gas. Habislah Kita tentang real gas. Saya masuk sikit. Saya masuk sikit lagi. Boleh tak? Solid. Saya masuk solid sikit. Kamu tak, kalau you tak berapa clear, you tengok balik lah nanti Okay, solid. Jadi kita akan lihat properties of solid. Dan kita akan lihat bagaimana solid tu melting point dia berbeza disebabkan oleh structure yang macam mana. Structure dan dia punya intermolecular forces of attraction. Okay, itu dia punya objektif. Okay, ini properties of solid iaitu having fixed shape. Kenapa bila kita masukkan solid dalam bekas, dia duduk seketul macam tu je. Tak macam liquid, dia boleh mengalir, dia pergi ke tepi-tepi ni. Atau dan gas, dia keluar, dia memenuhi semua ruang. Kenapa? Kenapa solid having fixed shape? Sebelum tu, solid tu kalau kita meltkan dia akan jadi liquid. Kalau kita
increase temperature, dia akan jadi gas. So solid tu adalah antara liquid dengan gas tu lah, adalah proses-proses ni. Jadi solid turns into liquid, kita panggil melting. Solid become gas, kita panggil apa? Kita panggil sublimation. Dia tak melalui fasa liquid, kita panggil sublimation. Jadi kenapa solid having fixed shape? Because particle solid are arranged closely together, kan, muka dia sangat rapat, tak ada ruang, no empty spaces between particle, dan regularly in complete order. Dia pun teratur je particle tu disusun, bukannya at random. So the attractive forces between particle in a solid are very strong. So that's why particles are hold in place. Dia hanya bergetar saja, dia duduk setempat. That's why dia fixed shape. Because the attractive force between particles tu very strong, as particles are hold in place firmly. So the solid has definite shape and do not take the shape of container. And the arrangement of particles and dia punya movement tu adalah vibration and rotation at its own axis saja. Dia hanya duduk setempat dan bergetar dan rotate setempat saja. Alright. Process for formations of solid is freezing from liquid. Kalau liquid, dia turns into solid, itu kita call it freezing. Atau become solidification. So freezing process ni adalah liquid turn into solid. So what happen when liquid is cold? So apa yang berlaku? Based on kinetic concept, as liquid, when it's cool, so the motions of the particle become slower. They're less vigorously. So liquid only vibrate at slower rate and kinetic energy of particle will decrease. Ini cerita tentang what happen when liquid is cool. Describe the freezing process. Inilah yang kita cakap. Bila disejukkan, particle punya movement tu become slower. So kinetic energy dia akan decrease. Particle tu become closer to each other. Attractive force tu akan terbentuk lah. The attractive force become stronger. Particles punya motion tu dah tak boleh lagi dah overcome the motion of particle. Particle tu tak boleh gerak lagi dah. So particles are held in fixed and orderly arrangement. So sekiranya if you have solid and liquid, they exist secara bersama in equilibrium, temperature itu kita kata temperature freezing ataupun melting point. Melting point temperature atau freezing temperature, freezing point, melting point temperature adalah temperature when we have both solid dengan liquid at equilibrium. Dia coexist at equilibrium. Jadi kalau kata ada dua-dua fasa liquid dengan solid pada equilibrium, temperature ini kita panggil temperature freezing atau temperature melting. Okay, kalau melting pula, what happen when ice solid form is melt to form liquid? Melting is the process when solid state turns into liquid state. So what happen based on kinetic molecular theory ke kinetic concept, a solid when heated dia akan melt. How? Particles dia akan vibrate more vigorously sebab dia gain heat as they absorb the energy from the heating. So energy is needed to overcome the
attractive force between particles. So molekul sekarang lebih bebas bergerak, molekul form a new arrangement, separate themselves, which is less ordered compared to solid as they form liquid. So when melting rate equals to freezing rate, dan solid dan liquid dia coexist in equilibrium, temperature ni kita panggil temperature melting. Dan temperature dia akan stay constant lah during the melting. Alright. Okay, sublimation adalah when the solid turns directly into gas without forming liquid. The direct change from solid state to gas state is sublimation. How solid sublimes? The solid substance, when heated, they can absorb the heat and change into gas without going through the liquid state. So the particles at the surface of the solid have enough energy to break away from the solid and escape as gas. When solid and gas phase coexist at equilibrium, this temperature is called sublimation point. Sublimation point, sublimation temperature bila ada dua-dua solid dengan gas exist at equilibrium. Sublimation temperature. Contoh yang akan sublime, change directly from solid into gas adalah iodine. Iodine, so kalau kita nak tulis dia tu iodine solid, dia jadi iodine gas. Itu maksudnya sublimation. Ammonium chloride, contoh lagi ni yang akan tukar, tak jadi liquid. Dry ice, carbon dioxide solid, jadi carbon dioxide gas. Kenapa dia boleh jadi turns directly into gas tu? Sebab dia punya intermolecular forces of attraction dia very weak lah. Sebab tu dia senang tukar kepada gas as it's heated. Okay, deposition pula is the opposite. When gas become solid, that is deposition. The direct change from gas state to solid state is called deposition. When the gas is super cool, dia cool sampai dia jadi solid. So gas particle dia akan lose dia punya kinetic energy as it's cool. Kinetic energy dia akan decrease abruptly. Particle move more slowly and very closely to each other. Intermolecular force of attraction akan develop lah. Dan dia akan restrict the particle movement. Particle are held in fixed and orderly arrangement in solid. Jadi cerita-cerita macam tu lah perbezaan antara solid yang dikatakan solid crystalline dengan solid amorphous. Solid crystalline, dia punya shape dia tu lebih uniform atau well defined. Shape dia memang dia ada shape yang fix dah. Kalau amorphous, dia punya shape kristal tu ikut dan je, ikut suka dia. Kadang dia jadi macam ni, tak jadi macam ni, tak jadi macam ni. Not well defined. Tak uniform, tak sama. Semua ada bentuk berbeza-beza. Tapi kalau crystalline solid, dia semua bentuk dia, shape dia bentuk tertentu. Cube ke, macam tu. Yang ni tak, dia ada herot-herot ke sikit ke. So, crystalline solid, dia ada regular arrangement, have repeating 3-dimensional geometric pattern. Jadi dia repeat. Hablo-hablo tu dia repeat. Tapi yang ni tak. Lacking a regular, tak sama. Dia punya repeating dia tu tak sama. Jadi crystalline solid is formed when saturated liquid tu kita coolkan perlahan-lahan. Bagi dia bagi bentuk dengan teratur. Tapi kalau amorphous solid, sebab you cool dia terlalu cepat. Dia tak ada nak membentuk kristal yang cantik lah. So melting point dia akan ada yang fixed melting point. Yang ni tak ada. Amorphous solid dia tak ada melting point yang fixed.
Dia ada at range. Kalau kata yang crystalline solid ni, dia memang satu melting point dia. Contohnya air, sugar, salt, copper sulfate ni semua yang akan membentuk crystalline solid. Bagi amorphous solid, contohnya gelas, plastik, dia akan membentuk amorphous solid. Okey, jadi type of crystalline solid, ada solid yang dikatakan metals, having metallic bond. Contohnya aurum, dia nampak metal solid dalam bentuk metals, metal, pure metals. Ada metallic bond. So dia terdiri daripada partikel-partikel dia tu adalah atoms lah. Ataupun kalau tengok dia punya structure dia tu, dia adalah cations in a sea of its delocalized electron. Kita ada cerita dah tentang structure of metals. Kan? Kita boleh gambarkan dia ada cation dalam sea of electron. Tapi dia kira atom lah. Banding dengan yang lain, kalau kata NaCl, crystalline solid yang jenis ionic compound, contohnya garam sodium chloride, dia punya partikel tu terdiri daripada positif dengan negatif ion, Na plus dan Cl minus. Dan dia punya type of intermolecular forces of attraction dia adalah ionic bond. Attraction antara dua cation dengan anion ni adalah ionic bond. Okey. Crystalline yang ketiga adalah giant covalent. Contoh dalam diamond, graphite, silicon oxide ni, strukturnya tu dia atom tu bersambung-sambung, berselirat menjadi satu struktur yang besar. Atoms connected in a network of covalent bond berdasarkan ikatan covalent yang kukuh. Okay. Jadi dia punya melting point ni sangat tinggi lah yang ni untuk yang mempunyai giant covalent. Okay. Crystalline yang keempat adalah molecular covalent. Molekul-molekul yang kecil yang mempunyai van der Waals forces of attraction between molecules. Dia mungkin terdiri daripada atom ataupun molekul. Ya, S8 ni molekul lah, sulfur, S8, P4, semua ni cakap tentang solid, solid yang membeza-beza solid berdasarkan dia punya structure dan dia punya intermolecular forces of attraction. So solid yang ini melting point dia lebih rendah lah sebab dia punya van der Waals forces dia, dia punya intermolecular forces dia adalah van der Waals yang lemah. Okay, ini lebih kurang sama lah. Tapi kamu boleh lihat dia punya properties kat sini. Yang mempunyai simple molecular structure tadi, dia fairly soft, low melting point, poor thermal and electrical conductivity. Yang mempunyai covalent network, contoh tadi diamond, graphite tadi, silicon dioxide atau silicon. Dia very hard, very high melting point, poor electrical and thermal conductivity. Untuk ionic, contoh tadi NaCl, dia hard, crystal dia hard and brittle, high melting point, poor thermal and electrical conductivity. Untuk yang metals, misalnya tadi saya letak gold, dia hard lah, banyakkannya hard, high melting point, dia excellent thermal and electrical conductivity, malleable and ductile sebab dia metal. Alright. Okay, so itu ciri-ciri crystals, different crystal, berdasarkan different structure and type of bonding or intermolecular forces of attraction. Jadi saya tak sempat masuk kepada sekejap lagi kamu ada kelas tak? Tak ada kan? Saya ingat saya tak mau masuk ni panjang juga aku Instagram. So saya berhenti sampai situ lah. Boleh ke kamu? Kamu tolonglah buat latihan buat. Jangan tunggu kata saya tak ajar lagi, kamu tak boleh buat. You boleh buat sendiri dah.
Nota dah ada. Kamu buat latihan sendiri. Okey tak?